Hai guys, saya dah kembali balik. So sekarang saya nak jelaskan satu mesin lagi, iaitu ialah MAXX Cordless hammer drill. Okay, dan function dia boleh untuk dinding, kayu dengan besi. Okay, alright, so kita tengok dalam. Sakit, anda boleh lihat lah. Satu mesin, dua bateri, satu charger. Okay, dan mesin ni dia ada impact, so anda boleh dengar bunyi dia. Okay, anda boleh dengar. Okay, okay. So sekarang saya nak demo untuk kayu. Okay, okay, so anda tengok ke dalam boleh anda lihat. So anda boleh lihat skru tu. Sedap mesin ni. Saya pun nak beli tau. So anda boleh lihat Oh yeah, mama. Okay, so untuk anda yang minat brand MAXX ni, so anda boleh datang ke kedai kami untuk cuba. Alright, so video untuk hari ni sahaja, dan kita jumpa di next video.